Oh, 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 oh. Okay, biar. Oh. Badan, le. Ikan toman. Ikan toman dan ikan black bass. Dua ikan yang menjadi top ranking dalam ikan target saya. Dua-dua rakus, dua-dua kuat, dan dua-dua suka hantam gewang top water. Dua ikan ini guys adalah ikon ikan air tawar negara Asia. Kerana ikan ini secara semula jadi memang berasal dari benua kita guys. Dan saya sudah memancing untuk toman ni hampir di seluruh Asia. Di Thailand sudah, di Borneo Indonesia pun sudah, di Sumatera pun sudah. Malaysia, tak payah cakap lah guys. Memang saya gerak keluar hanya untuk mencari ikan toman ni. Ikan ni memang sudah sepati dengan dunia pancing saya. Bahkan rekod dunia IGFA saya pun adalah ikan toman. Dan saya gemar ikan ini kerana keunikannya dan kecantikan. Setiap toman yang saya tangkap akan datang sekali pengalaman yang cukup berharga. Saya sanggup menjelajah ke mana saja untuk menakluk spesies ini. Nah, ikan toman ni guys, ikan itu sendiri banyak sangat misteri, banyak sangat cerita dia guys. Dalam pengalaman saya guys, pancing kat semua tempat ni untuk mencari ikan toman, banyak sangat cerita yang saya dengar pasal ikan toman. Setiap tempat ada cerita dia yang tersendiri. Dan untuk tempat yang kita nak pergi hari ni guys, memang banyak sangat cerita dia. Daripada rod boleh patah lah, tali boleh putus lah, hook boleh kangkang lah, banyak sangat guys. Sehingga kan orang sana dah samakan kekuatan ikan toman seperti black bass. Saya nak ke sana guys, pasal saya nak tahu benda ni betul ataupun tidak. Tempat yang kita hendak pergi hari ini adalah ke Sungai Kedah di Alor, Kedah. Dan dalam episod kali ini guys, saya akan bincangkan 3 persoalan yang kerap timbul di spot ini. Kenapa ikan toman di Sungai Kedah selalu lucut? Betul ke dia kuat macam black bass? Dan adakah ikan toman di sini lebih panjang daripada ikan toman di tempat lain? Jom guys. Perjalanan kita ke Sungai Kedah akan mengambil masa 3 jam. Dan pada tahun 2018, saya sudah mendengar cerita tentang toman Sungai Kedah ni guys. Dan saya pun sudah mengatur trip saya ke sana. Tapi kawan saya dari Alor menghalang saya. Dia kata tak ada standard nak pancing kat Sungai Kedah ni kerana kat sini banyak sangat pampers. Dan saya guys, kalau kawan dari Kedah saya seorang ni dah cakap guys, saya akan dengar je. Saya takkan melawan. Pasal ya, memang kita beli beras, tapi diorang buat beras kot. Jadi saya lupakan hasrat saya untuk ke sana dan pergi pancing di tempat lain. Tahun ini, semasa saya pancing bersama Nizam dan Mail di Tasik Pedu, cerita Sungai Kedah sampai kembali kepada saya. Apa yang saya dengar, ikan toman di sini tidak takut pada gewang. Tapi cabarannya adalah untuk menaikkannya kerana selalu sangat lucu. Dan ini menjadi satu misteri buat saya guys. Saya terpanggil untuk mengetahui kenapa benda ini boleh terjadi. Alright, let's go. Adakah sebab ikan ini sangat kuat? Saya jadi excited lah guys. Jadi sampainya di Alor, saya segera upgrade semua peralatan saya kepada yang lebih kuat. Pasal apa guys? Untuk kita pancing toman ni guys, kita harus pastikan peralatan kita cukup kuat untuk menanding dengan kekuatan tarikan ikan ni guys. Ikan toman ni kuat guys. Jadi untuk rod, saya akan recommend korang pakai paling kurangnya, paling minimumnya medium heavy 820. Optimum dia guys 1530 ataupun extra heavy. Rod ni akan membantu korang nanti untuk bertarung dengan ikan. Percayalah, panjang rod bergantung pada situasi korang pergi pancing guys. Kalau korang land base, pakai 7 kaki dan ke atas. Kalau korang nak boating, pakai 7 kaki dan ke bawah. Tali dan leader guys,
start dengan 30 pound. Bergantung pada kawasan tu, kalau boleh pakailah 50 pound. Hook, split ring, terminal tackle, 3 benda ni guys. Hook, jangan lari. 5X, jangan lari. Terminal tackle dan split ring, pastikan korang dah upgrade minimumnya kepada yang mempunyai kekuatan 20 kilo. Reel, sebenarnya saya tak fasih sangat pasal reel lah guys kan. Asalkan boleh baling dan mempunyai drag lebih kurang 5 kilo dah cukup padu dah. Fishing day guys. Suasana di Alor Star memang best lah guys. Udara dia bersih, pemandangan sawah pagi pula sangat cantik. Hati memang rasa tenang lah guys. Nak pancing di Sungai Kedah guys, saya menggunakan perkhidmatan bot Abang Dan dan Anas. Boleh kata famous jugalah diorang kat sini ni. Dan pancing di Sungai Kedah ni guys, ada beberapa spot. Antara yang famous guys, Alor Mengkudu, Alor Ganu dan area Nipah di pusat bandar. Dan saya akan fokus di Alor Mengkudu untuk trip saya kali ini. Sungai dia lebar guys, airnya sedikit keruh dan saya boleh nampak sungai ini sedikit berarus. Game kat sini adalah kejar mama guys. Kita harus baling gewang korek di belakang kumpulan anak untuk melalukan gewang itu dekat dengan grouping anak untuk mendapatkan strike daripada mama Toman yang menjaga anak. Dan lontaran yang kemas akan menjanjikan strike. Saya tak sabar nak tahu kalau ikan Toman di sini kuat ataupun tidak. Jadi jom kita try. Oi. Ui. Ui. Apa ni? Tak kuat langsung. Apa ni masalah kau ni? Mana kau pergi Sungai Kedah gangster ni? Hei! Fight lah! Asal kau tak nak fight ni? Hei! Baru nak fight? Mana you punya Sungai Kedah? Mana you punya Toman Sungai Kedah? Okay guys, aku tahu mesti apa yang korang tengah duk fikir sekarang. Apa ni Barok, tak ada fight langsung? Yes. Tapi sebelum korang salah anggap kekuatan ikan Toman di sini, ada dua perkara yang aku nak korang tahu dulu sebelum korang buat keputusan korang. Nombor satu guys, reel yang saya pakai di sini sekarang, kekuatan drag saya adalah lebih kurang 8 kilo lepas saya upgrade. Dan saya dah kunci ketat dah. So memang tak senang nak tarik tali saya keluar. Dan nombor dua guys, ikan ini sebenarnya dah penat. Penat pasal apa guys? Korang tengok video ni. Ini adalah video sebelum saya land ikan ni guys. Iya. Iya. Apa jadi dah? Tapi sayang dia lucut. Cuba lagi. Dan dia lucut pasal gewang saya kena kat badan. Macam mana saya tahu? Pasal saya tengok kat badan gewang memang tak ada tanda gigi guys. So nampak guys beza dia. Bila ikan ambil, nampak? Akan ada tanda-tanda macam ni. So banding dengan umpan ni yang langsung tak ada, pasal tu dia lucut. Pasal kena badan. Dan balingan pertama saya kat kumpulan anak ini dapat balik sisik. Sekarang saya sudah sedikit sebanyak ada penjelasan kenapa ikan kat sini selalu lucut. Tapi untuk sampai ke kesimpulan itu guys, saya perlukan lebih banyak data. Dan untuk itu, kita harus pancing. Tapi sebelum tu guys, kita lepaskan ikan ni dulu. Ikan ini hanya 9 pound bersamaan dengan 4 kilo lebih. Okey. Nampak colour dia guys. Dan ikan ini hijau dan cantik lah guys. Ada kebelangan putih pink kat ekor, menandakan dia penghuni sungai. Pasal guys, ikan Toman ni adalah satu ikan predator
yang akan mengikut warna air sebagai penyamaran buat dia menghendak ikan mangsa. Dan selalunya ikan toman akan mengambil warna hijau pada musim mengawan kerana dia akan mengempas telur di kawasan-kawasan samai. Dengan belang atas yang berwarna hijau ni, dia dapat menyamar seperti samai itulah guys. Ikan toman ni akan melalui banyak proses pertukaran warna guys. Masa dia baru lahir, anak toman akan hitam seperti serbuk kopi. Selepas seminggu, dia akan bertukar menjadi warna merah. Kita tak ada kumpul lagi. Dan cukup 45 hari guys, dia akan mula mengeluarkan belang yang distinct. Kita boleh nampak belang dia. Sudah matang, lepas 6 bulan, anak toman akan mula mengeluarkan belang melintang pula. Dan kemudian maintain dengan belang melintang ini dengan sedikit warna purple ataupun merah. Dan warna ini akan bergantung pada air guys, dan dominan refleksi warna air. Okay, bye-bye. Alright guys. Kat Alor Mengkudu ni guys, memang banyak grup anak. Tak payah nak tunggu lama. Jalan sikit dan dah boleh jumpa. Kalau dia tak lari ke bawah kangkung, memang kita ada peluang. Ni crankbait ni menyerong. Okay guys, bila crankbait dia mula menyerong ke kiri ataupun ke kanan, korang kena tune dengan dia. So kalau korang tengok sini, nampak tak benda ni? Nampak tak? So benda ni yang korang kena. Kalau sekarang dia ke kiri, korang nak belokkan dia ke kanan sedikit. So senang je, pegang je balik pelayar korang tu dan belokkan sikit je, tak payah banyak, sikit je. Dan korang akan sedar dia akan berenang balik ke sana. Jangan lebih sangat. Tengok sekarang ini lebih sangat, dia dah mula balik ke kanan. So tuning saya dah lari sikit ke kanan. So apa saya nak buat, saya nak tunekan dia sikit, dia balik ke kiri. Sama je guys, pegang balik split ring tu macam ni. Saya nak tunekan dia sikit je, sikit je. Tak nak banyak sangat. Then try balik. Semar. So ingat guys, adjustment dia sikit je. Hanya sikit je pada eyelet gewang selam dalam korang. Tak kisah apa jenama, apa jenis crankbait lah guys. Kalau dia menyerong ke kiri, adjust dia ke kanan. Kalau dia menyerong ke kanan, adjust dia ke kiri. Itu saja guys. Dan jangan takut nak pakai pelayar, pasal memang tak ada masalah. Dan saya tahu memang kat Jepun ada special tuning kit nak adjustkan crankbait ni guys, untuk adjust gewang-gewang dia orang. Tapi saya rasa tak perlu nak keluar modal lah guys untuk benda-benda macam ni. Pakai pelayar pun dah okey. Dan sebelum kita sambung video ni guys, kasih saya 1 minit guys. Pasal apa guys? Saya nak ucapkan terima kasih kepada korang semua guys. Pasal dalam 3 hari 10,000 Pokefrog habis terjual. Korang memang terbaik guys. Afiq, belanja satu lagu Pokefrog. Dan selalunya guys, saya akan sedekahkan sedikit hasil daripada jualan saya kepada orang yang memerlukannya. Dan kali ini guys, saya nak buat satu projek yang mega. Pasal apa guys? 3 hari lepas, ada brother ni kat Twitter datang tag saya, berkata ada cikgu seorang ni perlukan bantuan untuk sekolah dia di Pahang. Sekolah ini memerlukan sedikit dana untuk menaik taraf kemudahan sukan kriket dia orang, yang saya sendiri tengok macam hampir guys. Sekolah kriket tak ada kena-mena dengan pancing pun Pak Rob. Ya, betul. Dan guys, bila orang minta tolong, kita tolong je. Jangan fikir banyak. Pasal apa yang saya dapat tahu tentang budak-budak ni guys, diorang dah menjadi naib johan untuk negeri Pahang tu 3 tahun berturut-turut. Kalau kita dah bina kemudahan ni untuk diorang, aku rasa dia boleh jadi johan lah. Oleh itu guys, saya akan menjual baju Tara Kumpau ni. Kumpau bukan untuk aku, untuk mencari dana sponsor projek mega ni guys.
Pasal kita perlukan lebih kurang RM20,000 untuk menjayakan projek ini guys. Baju ni guys, aku kasih design penuh. Kain aku pakai 200 GSM punya premium cotton guys. Memang cantik, kelas. Dan kalau kau nak letak nama kat lengan kanan pun boleh. Dan paling bestnya guys, setiap baju ini saya sendiri akan sign kat belakang untuk korang untuk buat dia super special. Tak kisah berapa helai lah guys, biar tangan aku lenguh, aku akan tetap sign. Link untuk baju ni guys, aku letak kat description video bawah ini. Apa lagi korang tunggu? Pergi beli baju ni guys. Okay guys, itu saja. Sekarang, jom kita tengok betul ke kuat ikan toman di sini. Satu indikasi yang Mama akan sambal gewang guys adalah bila kumpulan anak itu tidak bergerak dan hanya timbul turun di satu tempat. Okey, ni nampak macam ada saiz guys. Jangan saya ni. Dia tak jauh ni, tak jauh ni benar. Dia tak jauh ni benar. Jangan risau, jangan risau. Jangan risau. Jangan risau. Relax. Biar. Biar. Okey, cantik mana? Cantik. Oh, alright. Cantik. Oh. Ini bau nampak macam Sungai Kedah tapi nampak macam tak saiz kasar ni. Yes. Kejap Banan Banan tunggu je kan. Saya bawa. Yes guys, sekarang kita dah dapat sedikit bukti kekuatan ikan toman di sungai ini guys. Aduh. Bunyi drag dia tadi guys. Aduh, revive. Biar. Tahu ni benar. Cantik. Oh, biar. Dia tak jauh ni benar. Okay guys, so kalau kita tengok dia punya fight tadi guys, not bad lah. Seriously not bad. Tapi saya tak tahu berat ikan ni lagi. Saya anggarkan lah lebih kurang dalam 6 kilo lebih, atau 6 ke 7 kilo lah. Tapi kalau dia lagi ringan daripada tu, consider dia kuat lah kan. Kita tengok dulu. Ni baru 11 pound guys. The size ikan ni guys not bad. 11 pound sama dengan 5 kilo lebih. Panjang dia 79 cm dan dengan data daripada 3 ekor ikan guys. Yes, 3 ekor. Saya sebenarnya dah tangkap 3 dah. Semalam saya dah tangkap seekor. Tapi pasal video dia tak tahulah guys, saya rasa macam 50-50 nak tunjuk video dia. Korang tengok sendiri apa yang terjadi. Pasal ikan ni, lepas strike tu, dia terus henjuk pergi kat struktur kat bawah rumah ni guys. Pasal dia tersangkut kat bawah tu, badan pun reverse lah. Memang ada bunyi drag. Tapi itu bunyi drag pasal boat ke belakang guys. Dah masa nak pergi cuba lepaskan tali kat situ, ikan tu pun keluar. Jadi saya pun 50-50 lah guys, nak tunjuk ke tak. Pasal ikan ni pun bukannya besar.
Dan fight dia pun langsung tak dapat. Apa pun guys, kita dapat data daripada ikan semalam dan berat ikan semalam adalah 5 pound bersamaan dengan 2 kilo lebih, panjang dia 71 cm. Dan ikan nombor 2 pula guys, berat dia 9 pound, 4 kilo lebih dan panjang dia 75 cm. Dan dengan sekarang ikan nombor 3 kita berat 11 pound, panjang 79 cm. Saya dapat rumuskan bahawa ikan toman di sungai bukannya panjang. Pasal apa guys? Semasa saya pancing dengan Rapala Os di Tasik, di Puchong, saya juga ada mengambil data untuk ikan-ikan di sana. Dan saya tunjukkan sekarang satu ikan yang saya pernah tangkap, di mana berat ikan ini guys adalah 8 pound. Dan panjang toman ini adalah 78 cm. So kenapa berat dia berlainan tapi panjang dia lebih kurang? Dan tuberseran ikan ni guys selari dengan usia dia. Ini fakta sebenar mengenai ikan toman. Lebih tua satu ikan itu, lebih panjanglah dia akan berjadi. Berat ikan akan bergantung pada habitatnya dan populasi ikan mangsa yang ada di habitat ni guys. So sebagai contoh, ikan-ikan di Rawang, Tanjung adalah sangat gemuk. So bila kita tangkap dia, memang saiz dia akan luar biasa. Pasal kat Lombong Tanjung ni guys, banyak sangat keli. Toman kat sini makan keli tiap-tiap hari, terus jadi gemuk, obesity. Dan toman yang paling besar saya pernah nampak guys adalah 97 cm. Ditangkap oleh CK masa kita pancing bersama. Berat ikan ni sekarang guys adalah 27 pound, 12 kilo lebih guys. Dan ikan toman ni guys mempunyai keupayaan untuk bertumbuh sehingga 130 cm. Tapi saya tak pernah nampak lagi guys. Dan impian saya adalah untuk menangkapnya guys. Jadi saya akan pergi ke mana saja untuk mendapatkan rekod saiz toman sepanjang itu. Dan kekuatan ikan sungai ni guys memang benar. Pasal apa guys? Kalau tiap-tiap hari kita bersenam, memang kita akan nampak sado. Kalau tak bersenam, nampak macam sotong lah guys. Dan ikan kat sini tiap-tiap hari dari kecil terpaksa melawan arus, maka dia jadi sadar lah guys. Dan ikan di sungai juga mampu menggunakan arus untuk kelebihan mereka guys. Terutamanya ikan-ikan yang lebar macam black bass, siakap. Kerana bila mereka menggunakan badan mereka melintang dengan arus, mereka dapat menggunakan kekuatan arus untuk dapatkan boost tu guys, macam nos. Jadi saya tak hairan lah guys kalau ikan toman di sini menggunakan taktik yang sama. Drag saya 8 kilo lebih ni guys. Biar. Dia tarik macam tak ada apa-apa. Ikan pun saiz baru 11 pound. Tapi nak kata ikan di sini sekuat seperti black bass, saya tak dapat nak simpulkan guys. Pasal apa guys? Daripada pengalaman saya pancing black bass di Papua, di Indonesia dan di mana-mana, dan juga pengalaman saya pancing toman di sana sini, black bass mempunyai daya kekuatan sebanyak 20% lah guys. Dia lagi kuat daripada ikan toman. Dan antara mama dengan bujang guys, sebenarnya bujang adalah lagi kuat daripada mama. Pasal bila toman ini menjaga anak guys, sama macam kita juga. Bila kita ada anak, fokus kita hanya pada anak. Kita akan lupa pasal makan, kita akan lupa pasal jaga diri dan segala macam. So sekiranya anda tangkap satu ikan itu pada masa bujang dan anda lepaskan, berat dia mungkin 8 pound, tapi bila anda tangkap dia balik masa dia mama guys, kemungkinan besar berat dia sekarang akan turun 7 ataupun 6. This is a proven fact. Dan dengan satu ikan saja yang tarik drag saya macam tadi guys, susah saya nak kasih kesimpulan. Kenapa dia ke atas ni? Apa ni? Kenapa dia ke atas ni dia hilang? Dan kalau kita tengok ikan ni guys, di sinilah kita akan mendapat jawapan kenapa ikan di sini selalu lucut. Dan inilah sebab dia lucut guys. Satu karakteristik ikan toman ni guys, semasa dia menjaga anak, dia akan antara dua guys. Satu, baham gewang korang, ataupun dua, halau gewang korang. Ingat lagi tak guys kat Pudu?
masa mama Toman tu hantam buzzbait saya. Ui. Bila ikan tu naik guys, Aduh. hook dia berjebak bukan style, di dia dalam berjebak mulut style. tapi di Oh, bawah dagu patut lah. guys. Lucut tadi. So satu cara nak confirm kalau dia baham atau dia halau ialah untuk melihat permukaan air guys. Jika tiada buih yang timbul dan Dia ada tinggi ketukan pada gewang, maka ia adalah tanduk atau halau ataupun langgar badan. Dia ambil Tapi kalau ada pakai. buih guys, maksudnya Nampak, dia dia dah ada buka buih, kan? mulut tu. Dan bila dia halau, selalunya dia akan buat dengan cara menanduk. Pasal itu kepala Toman ni keras guys. Hilang. Kalau kita lihat ikan ini, ada kesan sisik hilang di atas kepalanya. Hilang lah guys. Dan saya percaya mungkin ini salah satu sebab kenapa ikan di sini selalu lucut. Go. Dia terhilang lah guys. Biar saya jelaskan guys. Pasal bila hook sangkut kat mulut, kemungkinan besar dia akan tembus dan dia akan sangkut kat daging-daging liat yang berdekatan dengan mulut Toman. Tapi kalau terkena badan ataupun bahagian keras di atas kepala, dia akan tembus juga. Tetapi kerana sisik senang lepas, maka hook itu akan lucut guys. Dan saya percaya ini sebabnya kenapa ikan tadi lucut guys. Dan faktor kedua kenapa ikan di Sungai Kedah ini selalu lucut guys adalah kedudukan bot yang sangat dekat dengan posisi anak. Ini tidak ideal untuk penggunaan treble hook guys. Untuk penggunaan treble hook guys, korang kena ingat teori ini. L. Maksudnya kalau kita berada di bahagian ibu jari, ikan berada di bahagian hujung jari penunjuk ni guys. Bila dia jauh, rod boleh tinggi mencanak ke atas. Tapi bila dia dah dekat, rod kena mendatar. Dan kalau orang tengok tadi, lepas saya lucut, apa saya buat ialah masa first tu excited, teori ke laut. Tapi bila saya dah sedar kesilapan saya terus fix ikan kedua dan ikan ketiga yang lepas saya buat tu guys, saya dropkan rod saya. Dan tak ada lagi masalah lucut. Pasal apa guys? Kalau korang tengok treble hook, treble hook ini adalah selari dengan shank dia guys. Jadi memang dia tidak menjadi kelebihan untuk korang dalam senario tadi. Pasal itulah guys, kalau korang tengok kaki-kaki jigging yang keluar ke laut, mereka akan prefer, mereka akan lebih suka untuk menggunakan hook circular hooks. Pasal apa guys? Angle yang mereka menghantar tekanan kepada ikan adalah directly ke bawah. Dan kedudukan bot yang dapat dengan mama ni tidak memihak kepada korang. Maka ini akan senang untuk korang lucut. Nombor 3 ialah guys, size hook yang digunakan di sini. Apa yang saya sedar, hook yang digunakan di sini semua kasar-kasar. Kita terpaksa gunakan hook kasar kerana ikan ini ada sedikit kekuatan. Dan untuk hook ni guys, konsep dia sama. Sama macam kita pakai paku. Bila kita pakai paku kasar, kita kena pakai tukul yang kasar. Bila kita pakai paku kecil, kita kena pakai tukul yang kecil. Sama macam hook dan rod. Bila kita pakai paku kasar tapi rod tidak kuat untuk hantarkan hook ke dalam mulut ikan toman itu, maka dia senang lucut. Itu yang untuk Poke Frog saya membuat dua jenis hook. Satu ultralight dan satu lagi HD, heavy cover. Supaya orang yang menggunakan setup heavy boleh menggunakan katak Poke Frog heavy duty. Dan orang yang minat main ultralight, dia boleh menggunakan hook ultralight. Dengan itu guys, kita sudah sampai ke penghujung episod kali ini. Saya berharap saya sudah sedikit sebanyak membantu anda untuk menjawab persoalan-persoalan ikan toman di Sungai Kedah ini guys. Terima kasih banyak untuk support korang yang padu guys. Dan ingat guys, beli baju Tara Kumpau ni, jom kita support dan bantu budak-budak di Pahang tu guys. Next video guys, Saratoga, Merauke, Indonesia. Jadi guys, jangan lupa subscribe, tekan butang notification tu. Video ini akan keluar tak lama lagi. Hui. Langgar bedang. Langgar bedak. Langgar bedang. Tak lama dah. Tak lama ah. Dia makian. Ya. Ni langgar bedang, dia langgar bedang. Langgar bedak. Kau.
Atau ganu. Oh, itu mana? Ganu. Kedai mana? Ha? Kedai mana? Makan. Makan.